Seorang peniaga rugi hampir RM1 juta selepas tiga kenderaan mewah yang ditempatkan di galeri pameran dilarikan penjenayah. Kejadian berlaku di Jalan Bukit Kecil, Kuala Terengganu. Dalam kejadian itu, seorang pegawai keselamatan yang bertugas di galeri berkenaan cedera sebelah tangan dan kaki diikat tali. Penjenayah melarikan dua Toyota Alphard dan sebuah Velfire. Menurut saksi, dia menyedari kejadian berlaku ketika hendak membuka kedainya yang terletak berhadapan galeri pameran tersebut. Saya tak nampak. Dia cedera tak cedera, saya tak nampak. Tapi memang tangan dengan kaki dia berikat. Dia minta tolong. Dia tepi jalan. Dia minta tolong macam mana? Tolong-tolong itu sakit itu. Lepas tu dalam masa 10 minit 15 minit saya nampak dia masuk dalam pagar ni, dalam pagar premis ni. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Terengganu ACP Muhammad Marzuki Muhammad Mohtar berkata kes disiasat mengikut Seksyen 395 Palang 397 Kanun Kesiksaan. Jumlah mangsa banjir yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara Sekolah Kebangsaan